Assalamualaikum, salam sejahtera. Berjumpa sekali lagi di dalam Vlog Channel. Hari ini kita nak buat unboxing lah. Unboxing daripada item-item yang purchase daripada comment sale ataupun online hunting kita pada bulan lepas lah, katakan bulan puasa, bulan Ramadan tadi ya. Okey, baik. So jom kita layan dulu. Mostly untuk purchase kali ni kebanyakannya item-item mainline sahajalah ya. Alright, so yang pertama kita ada Chevy Silverado Chevy Silverado US card ni. Tahun 2013. Warna biru. Mantap Mantap. Okey. Dan seterusnya, yang ni baik ni. Ini. Kita ada Shelby Cobra. Okey, Shelby Cobra tahun 94 lah. Ingat. Tahun 94, tapi kad ni keluar 95 kalau tak silap saya lah. Ni 95 kan ini apa 1968, tapi dia kad dia tahun 94 dan dia keluar untuk 1995 dia punya warna ni pak kan, warna dia tu menarik gila. Dan tu the best part, dia ada moving part dia ada moving part, nampak tu. Dia punya apa, hood dia boleh buka plus color dia menarik. Tu yang kita mahu. Biasa kad lama saya dah pernah cakap, kad lama memang menarik dia punya color dia. Okey, seterusnya kita ada Mainline. Okey, Mainline. Kad okey lah, ciduk sikit. Tapi yang ni actually saya dah pernah purchase dulu. Dan kalau tak silap saya pun dengan orang yang sama Yang ini kad Canada kad daripada Canada. Kad daripada Canada. So yang ini collection tahun bila? Yang ini 2004 lah. 2004 So untuk Mainline ni sebenarnya dia ada cerita yang menarik lah di sebalik ada bahagian hadapan dia tu ada logo kucing tak ada ekor. Actually Ming tu kucing tak ada ekor lah. So Mainline ni nanti lah saya buat lagi satu sesi tunggu ada satu lagi barang belum sampai, nanti kita cerita sikit lah pasal Mainline. Okay, so seterusnya Mainline juga 2003 first edition. Ni padu. Dia punya tempo kat depan tu padu lah. Korang boleh nampak dia punya apa, dia punya tempo depan tu kan. Ini memang padu lah. Padu tak apa, nanti next video kita kongsi detail sikit pasal Mainline. Banyak cerita menarik sebalik kereta tersebut. Okey, apa lagi dia? Seterusnya kita ada ini Mercedes-Benz C-Class Mercedes-Benz C-Class. Yang ini pun nanti saya akan buat cerita lain. Tahun 2000 tahun 2000. Ini international card yang ini pun dia ada memang C-Class lah. Saya ingat dulu dia E-Class punya, dia C-Class, dia W210 lah, tak silap saya lah, tak ingat. Adalah dia punya build tahun 97 kalau tak silap saya. Okey, seterusnya kita ada apa? Logo yang baiknya The Beatles. Kad elok, kad tajam, cantik. Ini memang tak loose lah, kad memang padu. Tempo dia pun baik korang tengok tempo dia baik Atas pun ada floral sikit floral sikit. Yang ini 1999 dekat kali ni banyak dapat kad biru kad lama Dan lepas tu apa, kad biru satu hal, harga pula murah pun satu hal. Bukan murah lah, biasa kad lama payah nak dapat, murah. Okay, next. Yang ini Corvette
ZR1 tempo GAF nombor 909 kat Indonesia tahun 2013. Dia baru lagi lah, dia baru lagi. Ok, laju-laju. Seterusnya pasal banyak juga ni yang lulus. Ok, yang ini Zemax Zemax Dodge Challenger Concept. Ok, tahun 2015 Zemax untuk tahun 2015. Nampak dia punya kezemakan dia tu, tapi tempo 68, nombor 68 tempo 68. Nampak atas dia, bahagian depan dia. Cun. Yang ini pun ada orang DM saya tu, dapat tengok saya menang dapat harga jackpot, dia kata. Ok, yang kedua, yang seterusnya lah 2015. Tadi 2015 juga, tapi yang ini Zemax untuk Copo Camaro. Copo Camaro punya Zemax. Cantik cantik. Dia punya color tu memang ngam lah. Ini US card. Ok, lagi ada apa lagi? Right. Nah, kita ada 67 Camaro Summit. Okay, tapi yang ni yang biasa punya lah, layar plastik punya getah yang kenakan tayar getah. So macam saya pernah cakap lah dulu kan, Camaro ni saya stok Mustang. Saya ingat Camaro ni tak ada orang minat, rupanya dia lebih kurang juga. Harga dia pun mantap sangat lah, terlalu mantul sangat lah harga dia. Okay, so seterusnya apa lagi ada? Ni Porsche 930 warna dia ni biru nak ke hijau tapi Rock and Rod series. Rock and Rod series semua dia ada kereta Rock and Rod. Tengok tempo atas dia. Tempo atas dia baik baik kan. Tak. So, yang ini tahun berapa Ini tahun 1996 dekat. 1996. Kali ni trip mewah, trip mewah kat biru. Mewah kat biru. Okay, next Mustang Cobra Happy Birthday dengan tempo. Color purple tapi sumpah lawa. Happy Birthday, atas kosong. Atas dia kosong, tak ada apa. Tapi dia punya overall tempo tu Happy Birthday Happy Birthday Saya nampak mula-mula macam A34, rupanya dia Mustang kan, Mustang. So yang ini kad tegak lagi, cuma ada crease sikit kat atas Tahun berapa ni? Tahun 2001. Belakang dia kat pelik terlalu ni sangat. Okey, habis. Ada lagi. Yang ini mostly kita panggil Batman series Batman series. Besar nama dia pun tak buka lagi So Batmobile lah, Justice League Batmobile factory seal tahun 2019. So yang ni tu harga dia RM9 Sekejap kita buka dulu. Alright, baru nampak kereta dia So yang ini factory seal. Ada dua ini variant color So dua-dua factory seal 2019 set Batmobile Justice League Batmobile Satu warna hitam purple, satu warna kelabu. So yang ini kita beli daripada kolektor yang nak pencen dia betul-betul nak pencen. Dia nak fokus figure saja. So dia jual harga lelong lah. So yang ini pun sama 2019 Batmobile, tapi yang ini cantik sikit. Yang ini TV series yang ini lawa sikit. Coloring dia pun mantap So warna biru nak ke coklat-coklat biru nak ke coklat-coklat. Ini daripada atas cantik, memang cantik.
Cuma saya bukanlah peminat Batman, so nak kata collect pun tak tahulah. So yang satu lagi ni 2019 factory seal juga. Yang ini Dark Knight. So dia punya warna tu putih melepak. Putih melepak kan. Okey. So yang terakhir sekali kita ada factory seal 2020. Yang ni Tokyo lah. Yang ini kita beli 2020 sebab sepatutnya Olimpik kat Tokyo kan. So 2020 ni banyak cerita lah, banyak sejarah berlaku kan, dengan COVID, dengan apa semua itulah. So kita beli satu untuk kenangan. Okay, second last kita ada, yang ini bukan Hot Wheels high speed, tapi ni scale kecil. Ni Porsche lupa lah model apa brand high speed, lupa lah Porsche apa, tak ingat. 356A tapi dia 187, scale kecil 187, bukan 164, dia 187 punya scale tu. Tapi dia datang dengan acrylic box, tapi malangnya acrylic box dia tak muat pula kita lain. Ingat kita boleh keluarkan letak kita lain, tapi tak muat. And then last kali dia bagi kita ni mystery model, tak tahu dalam apa, nanti kita buka lah tengok apa model dekat dalam. Itulah dia. So kali ni itu saja perkongsian kita, top 3. Top 3 kita. Okay, saya nak ni first kali ni Mainline first edition, Mainline first edition. Lepas tu Shelby, ni saya minat lah Shelby ni, Mainline Shelby. Dan satu lagi kita ambil top 3. Satu lagi tu saya rasa saya nak pilih yang ni lah. Mana tu? Mana tadi? Ni kot. Mana ni? Mercedes. Mercedes sebab adalah cerita dia tu kan. So Mercedes ni top 3 lah, top 3 kita untuk kali ini. So berjumpa lagi insyaAllah di video-video yang akan datang dengan lebih banyak perkongsian tentang item-item yang kita belilah. So until then, jangan lupa untuk subscribe, like dan komen. Until then, Assalamualaikum, ciao.